20 years. No pro town sa ka diabetic. Satu hari sa cucu empat kali. Oh. Sa makan ubat 12 biji satu hari. Oh. Seali ya. Seali ya. Ha, saya punya mata sudah laser 4 kali. Yang ting laser 4 kali. 4 kali. 4 kali. Lepas tu saya ada cancer. Ayo, Aizen. Lepas tu kaki, kaki dua-dua kaki bengkak. Lepas tu, tu kuku semua. Jauh, jauh lah. Sebenarnya saya pakai socks. Ha, kaki sudah bengkak besar. 20 tahun tak saya ada diabetik. 20 年的糖尿病. Saya minum air ini 1 bulan. Saya minum air ini 1 bulan. Saya punya diabetik kan 23, 25, 25. Tak ada kurang. Kurang pun 15. 没有成减过. Kurang pun 15. Lagi saya punya pressure pun ha, 220. 220. Saya ada rekat batu gajah, saya duduk batu gajah. Saya ada rekat batu gajah, saya ada rekat. Selalu pengsan, ambulans mari. Ha. 经常头晕. Lambat makan goyang. Pen pun tak boleh pegang. 吃饭会手抖. Pen pun tak boleh pegang. Goyang. Tapi saya minum air ni, saya punya pressure kurang, saya punya diabetes kan. Kau sudah jatuh. Saya sudah makan 5.6. Wah. Saya punya happy tau. 糖尿病血糖降到 5.9。saya tak boleh duduk, saya sekarang mau duduk, boleh bangsa, cuma exercise lah. Tapi kopi, apa saya tak ada, saya minum air juga. Ah. Saya punya kawan, tengok saya punya kawan N, tengok saya ke hospital, sudah admit. Semua orang tua duduk, tapi saya satu orang dia bagi ubat. Makan dulu, tengok tengok doktor. Dia makan dulu, pergi sana duduk, lagi satu kali makan ubat. Banyak tinggi, saya punya pressure, diabetes pun tinggi. Tapi tengok tak ada macam tu lah. Macam tu lah, saya minum air ni sekarang kencing pun tak boleh tau. Kencing tak boleh. Ha, sekarang boleh kencing. 以前不能小便，boleh kencing. 现在可以小便。Tak payah dialysis, apa pun tak payah. Ha, saya pun tak tahu lah macam mana ni, air banyak tolong saya. Saya punya happy lah. 他说很帮他，很开心啊。OK, 谢谢 ，Thank you.